Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Bajet negeri 2016 disifatkan amat bertepatan dalam menjaga kebajikan pelbagai lapisan rakyat di seluruh pelusuk negeri ini. Demikian dinyatakan Wakil Rakyat Kemabung Dato' Rubin Balang. Menurut Dato' Rubin, bajet kali ini banyak menjurus kepada pembangunan penyediaan infrastruktur luar bandar, pembangunan usahawan dan peningkatan kemahiran penduduk setempat dalam menjana pendapatan sosioekonomi. Bajet kita adalah merupakan satu bajet yang bertenaga, yang boleh meneruskan kesinambungan pembangunan di negeri Sabah. Katanya walaupun keadaan ekonomi negara pada masa kini tidak stabil disebabkan pasaran ekonomi global, namun kerajaan negeri di bawah kepimpinan Ketua Menteri tetap kukuh kerana agensi kerajaan terus komited menjalankan tugas masing-masing. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Penutupan Program Kraft Kreatif Anjuran Majlis Pembangunan Wanita dan Keluarga MPWK Tenom dengan kerjasama Pergerakan Wanita UMNO Tenom di Rumah Kebudayaan Kampung Bamban di Tenom. Sementara itu, Ketua Wanita UMNO Tenom yang juga pengerusi MPWK Tenom, Datuk Rahmajan Sulaiman Han berkata, penganjuran program tahunan ini merupakan platform membantu usahawan Bumi Putra mengetengahkan produk ke peringkat lebih tinggi. Dia juga berharap kerajaan dapat memperuntuk lebih banyak dana dalam membiayai program tersebut yang memberi pelbagai manfaat kepada masyarakat luar bandar. Inisiatif Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Sabah dalam melaksanakan latihan pemantapan Kawad Emergency Response Team ERT 2015 membuka dimensi baharu dalam memberikan perkhidmatan terbaik demi memastikan keselamatan dan kesejahteraan rakyat terus terjamin. Melalui latihan itu, 32 pasukan ERT diharap dapat membantu JBPM dalam melaksanakan aktiviti kesedaran, kesiapsiagaan awam dalam menghadapi kecemasan dan bencana di premis masing-masing. Demikian ucapan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman dalam Majlis Ramah Mesra dan penutupan latihan kecekapan pasukan ERT Bomba Peringkat Negeri Sabah 2015 di Kota Kinabalu. Teks ucapan disampaikan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nur. Datuk Hajiji turut menyampaikan hadiah kepada pemenang pertandingan yang diadakan sempena latihan tersebut. Pasukan ERT dari IOI Edible Oil Sdn Bhd muncul johan dalam kategori industri, perkilangan dan peladangan, membawa pulang hadiah wang tunai RM500, piala dan sijil. Manakala Vera City Corporation Sdn Bhd meraih naib johan dan Petronas Carigali Sdn Bhd di tempat ketiga. Masing-masing menerima hadiah wang tunai RM400 dan RM300 beserta piala dan sijil. Bagi kategori Jabatan Industri dan Perhotelan, johan dimenangi pasukan ERT dari Lee Meridian Hotel, naib johan REMT Rescue Team dan Courtyard Hotel di tempat ketiga. Masing-masing menerima hadiah wang tunai RM500, RM400 dan RM300 berserta piala dan sijil. Tan Sri Henry Chin Poi Wu, anak Watan Sabah yang pernah dilantik sebagai Pegawai Sekretariat Suruhanjaya Cobalt pada tahun 1962 dan bekas ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Sabah UMS dianugerahkan ijazah kehormat Dr. Falsafah dalam bidang sosiologi sempena Majlis Convocation ke-17 UMS di Kota Kinabalu. Beliau yang juga individu pertama daripada etnik Cina menjawat jawatan tinggi kepolisian pernah dilantik sebagai Ketua Polis Daerah Jesselton pada tahun 1960 sehingga bersara wajib pada 1993 sebagai Pesuruh Jaya Polis Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Sangat optimis terhadap keutamaan ilmu dalam pembangunan modal insan. Kita perlu fokus dalam pendidikan, pelajaran. Kita mempunyai atau orang-orang muda dan pemuda-pemudi mempunyai ideologi mereka. Tetapi sepanjang mereka berada dalam universiti, mereka patutlah sayangkan opportunity itu. Sementara itu, Haji Madin Borhan, anak kelahiran Sabah yang terkenal dengan panggilan mesra Daddy M. Borhan yang amat sinonim dengan pembabitan awal negeri Sabah dalam industri perfilman turut dianugerahkan ijazah kehormat Sarjana Teknologi Seni Visual. Beliau yang digelar Arkitek Filem Melayu dan juga merupakan tokoh perfilman nasional pada 2006 menyifatkan penganugerahan ini memberi perangsang kepada para penggiat seni kreatif negara.
Bagi saya ini adalah satu penghormatan kepada penggiat-penggiat seni kreatif kita di Malaysia dan terutamanya khususnya di Sabah. Penganugerahan kepada kedua-dua tokoh ini berdasarkan sumbangan kepada industri dan komuniti yang boleh menjadi rujukan dan inspirasi dalam bidang akademik. Universiti Malaysia Sabah UMS kini semakin mendapat tempat dalam kalangan pelajar luar negara untuk meneruskan pengajian mereka dalam pelbagai bidang. Pengiktirafan kualiti pendidikan dan persekitaran yang kondusif menjadikan UMS terus menjadi pilihan pelajar luar negara. Menurut pengarah Pusat Hal Ehwal Antarabangsa UMS, Molly Dona Dato' Awang Syam, tahun ini UMS menyaksikan peningkatan kemasukan lebih 500 pelajar antarabangsa berbanding lebih 400 tahun lalu. So kami mengharap pada tahun-tahun akan yang datang, penambahan dan peningkatan dalam jumlah pelajar antarabangsa di Universiti Malaysia Sabah untuk prasiswaza dan juga pasca siswaza akan lebih meningkat. Kerana UMS telah mengambil inisiatif yang tinggi dalam mempromosikan semua program yang kita tawarkan kepada pelajar antarabangsa. Dalam pada itu, Kaunselor Timbalan Ketua Misi Pesuruhjaya Tinggi Fiji di Malaysia, Pita Tajikario, berkata selain pendidikan yang diiktiraf, UMS turut menawarkan yuran berpatutan. When we started sending them to Malaysia, most of the students, if not all the students have returned to Fiji. And with the qualification from Malaysia, they have been able to secure very good jobs in Fiji. Specifically for UMS. Studying in country like Malaysia, especially in Sabah, it's an ownership because there is a very good education here. We have a good image about this country in my country. The education is very strong. UMS is one of the famous public universities in Malaysia, and also the environment is very important and very maybe encourage us to be active students and successful. Manakala pelajar ijazah sarjana muda dengan kepujian perhutanan tropika antarabangsa dari Fiji, Apisai Rina Malo, menyifatkan persekitaran dan nilai persahabatan dalam kalangan pelajar dan komuniti menjadi faktor pendorongnya untuk terus mengecapi kejayaan. Some of the friends, and they really helped me a lot. Some Sabah boys, and managed to mingle together. They helped me in my coursework. Mereka ditemui pemberita selepas pengisytiharan Majlis Convocation UMS ke-17 di Dewan Chancellor UMS, Kota Kinabalu.